kelapa. Ini kelapa muda. Salina selalu beli kelapa muda. Salina beli kelapa muda dari petani. Kereta. Ini kereta Zahida. Kereta Zahida, kereta baru. Zahida selalu cuci kereta. Kerusi. Ini kerusi kayu. Guru selalu guna kerusi kayu. Guru guna kerusi bila baca buku. Kenari. Ini kenari Hanapi. Hanapi belah kenari tepi telaga. Kenari Hanapi suka ketawa. Perahu. Ini perahu kayu. Petani selalu guna perahu. Petani bawa delima guna perahu.